Bagi meningkatkan taraf hidup, kualiti serta kuantiti karya penggiat seni, sebuah badan bernama Creative Content Industry Guild atau CCIG ditubuhkan. Gabungan ini bukan sahaja menjaga kebajikan, malah berusaha menaik taraf mutu kerja menerusi beberapa kursus yang ditawarkan. CCIG akan menjaga ahlinya dari aspek kadar gaji yang lebih kompetitif, hak pekerja dalam soal perundangan, sokongan karier serta perlindungan harta intelek. Kalau dulu kita tuntut gaji, contohlah Persatuan Pekerja-Pekerja Filem menuntut satu kadar yang berpatutan untuk ahli dia, tapi mereka tidak ada kayu pengukur. Kan? Mereka berdasarkan pengalaman, pengalaman kami dah 10 tahun, 15 tahun, jadi kami perlu naik gaji. Tetapi tidak boleh memberi jaminan bahawa mereka adalah pekerja-pekerja yang profesional, yang berkualiti, yang boleh kita buktikan dari segi pencapaian, pengalaman dan pengetahuan. Yang ini kita nak pencapaian, pengalaman dan pengetahuan supaya kita boleh bincang dengan pihak-pihak berkenaan, memberitahu bahawa ahli-ahli CIG telah terlatih dan berpengalaman, mempunyai pencapaian, yang ini mereka-mereka haruslah diberi satu gaji yang berpatutan. CCIG yang ditubuhkan pada Ogos tahun lalu diharap dapat menyelesaikan masalah berbangkit yang sering dihadapi penggiat seni. Setakat ini CCIG disertai 420 ahli dan disasarkan mencecah 350,000 ahli menjelang hujung tahun. Keupayaan kita yang kita nampak adalah sokongan kerajaan. Maknanya mandat itu diberi pada persatuan ini, CCIG, dan dana diberi secukupnya untuk memastikan objektif penubuhan CCIG tercapai. So, rasanya lah dengan segala bantuan yang diberi, kan, CCIG sekarang ni kena walk the talk. Maknanya apa yang kita cakap, kita kena buat, kita kena pastikan bahawa penyelesaian itu berlaku dalam masa yang singkat. Juri ditemui selepas dialog industri kandungan kreatif bersama penggiat seni. Turut berlangsunglah sesi tanda tangan memorandum persefahaman antara CCIG dengan Universiti Malaya, KRU Academy dan Point College untuk bengkel lakonan animasi dan kandungan.